Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu. Yang kedua, ulama telah menulis tanda-tanda kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam. Tanda-tanda kenabian baginda sallallahu alaihi wasallam seperti Imam Al-Baihaqi, Imam Nu'aim Al-Asbahani, Imam Abi Qasim At-Tibrani, Abi Hasan Al-Mawardi dan selain mereka rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Tanda-tanda kenabian kita belajar dulu Imam Zainal ialah khatamun nubuwah. Khatam an-nubuwah. Khatam nubuwah duduk di mana? Bila orang tanya khatam nubuwah duduk di mana? Mesti kita tahu itu keistimewaan yang Salman Al-Farisi mengenal Nabi sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh rahib-rahib terdahulu akan ada satu tanda sebesar orang kata apa dalam riwayat hadis sebesar tangan ataupun sebesar burung puyuh dan ada bulu dan mengeluarkan haruman kasturi. Itu tanda kenabian. Orang cari tanda-tanda ini. Begitu juga tanda-tanda akhirul zaman. Orang cari bila tanda-tanda dah muncul. Betul lah ni. Kita dah berada di kemuncak akhirul zaman. Jadi kita kena belajar tanda-tanda kenabian. Macam mana para binatang mengenal Nabi SAW. Dog, rusa, merpati. Apa lagi? Labah-labah. Mereka lebih mengenal Nabi SAW daripada kita manusia yang jahil ini. Semoga Allah Ta'ala memaafkan kita insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Dan setengah daripada mereka menulis tentang syama'il baginda. Syama'il ni yang kita belajar tadi. Ni banyak yang menulis syama'il. Kesempurnaan baginda Nabi SAW. Bila kata syama'il ni dia ada dua. Dipanggil al-khalqiyah wa khuluqiyah. Khalqiyah, khuluqiyah. Sifat khalqiyah wa khuluqiyah. Khalqiyah ni selipat kejadian semula jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah macam mana keadaan muka Rasulullah, keadaan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tangan Rasulullah, bahu Rasulullah, dada Rasulullah, paha Rasulullah, betih Rasulullah, kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicerita dengan detail dalam kitab Syama'il. Ini kita akan baca tambik mengambil keberkatan daripada kitab Imam At-Tirmizi rahimahullahu taala insya-Allah subhanahu wa taala. Tapi kita nak bagi gambaran ni ditulis oleh Imam At-Tirmizi, Al-Hafiz Al-Munawi, Al-Hafiz As-Sayuti. Al-Hafiz ni semua orang yang menghafal berapa ribu hadis Imam Zainal ya. Al-Hafiz kalau Al-Muhaddis 10,000. Kalau Al-Hafiz ni 100,000. 100,000 lebih. 100,000 lebih tu dia maklum. Mungkin 1,000,000. Kita hadis 40 sampai ketua sekarang pun tak ingat. Yang itulah hebatnya umat akhir zaman. Tapi bila dia bercerita tentang hadis macam lebih mengalahkan para ulama-ulama muktabar. Dia lebih tahu tentang hadis Nabi SAW. Hadis da'ih pun dia kata hadis maudu' tukar habis. Hadis da'ih, hadis da'ih, hadis maudu', hadis maudu'. Dia pergi letak hadis maudu', hadis da'ih tu hadis maudu'. Bersalahan dengan pahaman para ulama. Inilah yang lahir pada akhir zaman. Tidak ada sifat tawaduk dengan para kubara. Dan kadang-kadang pada umat akhir zaman mereka ni mencerca para ulama-ulama terdahulu. Inilah bahana bahayanya. Disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ulama usu, ulama yang jahat. Dalla wa adallu, mereka sesat memahami Quran dan hadis, wa adallu dan menyesatkan orang lain. Orang lain yang pengikut dia pun jadi tersesat. Kenapa? Mereka sesat memahami manhaj para ulama, memahami dan bermuamalah dengan hadis dan Al-Quran yang mereka ini berani. Allahu Akbar. Saya takut sekarang ni kan. Kalau kita tersalah. Tersalah kita nak betul daripada mana. Kalau mengeji orang nak betul daripada mana. Takut kita berada umat pada akhir zaman. Baik kita senyap saja kan. Tapi senyap bila salah kita kena mempertahankan kebenaran. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Dan Al-Haytami. Al-Kattani. Al-Kattani ni makruf. Ulama' daripada Maghrib. Dan keluarga dia banyak bersebaran di muka ni. Termasuklah di bumi Mesir. Yang terkenal.
dan setengah mereka menulis tentang kelebihan selawat. Banyak ulama menulis kelebihan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan rahsia-rahsianya, rahsia dan beberapa fawaidnya, macam-macam selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Itulah kurnia Allah Taala yang diberi kepada mereka kehendaki. Orang baca ni ada kelebihannya. Allah Taala kurniakan yang dia kehendaki. Yang kita diengkar kelebihan, kenapa tidak ada kelebihan-kelebihan Allah tak habis sampai zaman dunia dan zaman akhirat bila kita berkaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama kata bila kita selawat pahalanya lebih berat daripada segala-gala pahala. Sebab selawat ni siapa yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi faham. Nak kata selawat orang sebut kelebihan itu sedikit pun nak banding dengan dia menyebut tentang siapa sebenarnya selawat ni. Disebut tentang siapa? Disebut tentang kelebihan sifat kemuliaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama kata kamu sebutlah apa-apa tentang kelebihan, pujian tidak meliputi lagi kesempurnaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun segala pujian, apa puji sekalipun, tak akan mencapai kesempurnaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pujian-pujian kamu itu, sebab tu orang kata hulu dalam pujian. Kamu hulu pun tak akan sampai pun. Sebab tu ada gulungan Imam Zainal di Madinatul Munawwarah, dipanggil pura gulungan-gulungan Pakistan daripada Brahlawi. Brahlawi ni Allah Subhanahu Wa Taala, guru saya sebut mereka ni gadai rumah dia di India, dia gadai semata-mata nak pergi sambut maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada berani Haji Bahar tuan siak kita jual rumah kita kat sini ataupun di Kamera Highland, semata-mata nak pergi Madinah Al-Munawwarah duduk 30 hari. Kita balik rumah nak duduk kat mana, Mas Zainal? Berani Mas Zainal nak jual rumah? Kita fikir mereka jual. Kerana apa? Kerana pergi sambut maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinah. Ni orang yang kata melampau dalam mencintai Nabi. Guru kata siapa? Guru saya sebut apa? Mereka lebih baik daripada kita, lebih baik daripada orang-orang yang golongan-golongan yang apa ni, khawarij. Mereka sangat membenci, mereka lebih baik. Sebab apa? Mereka mencintai sebaik-baik khairul khalqillah, walaupun dia gulu sekalipun. Tapi tak bolehlah. Mana gulu macam dia tu melampau. Tapi kerana apa melampau dia dalam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tapi kita jangan lepas ni dengar kuliah Ustaz Abdul semua jual rumah, bukan. Itu bukan maksud daripada cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana cinta kita dengan berilmu, bukan terlampau melampaui hak dan sempadan syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita cinta dengan hati, cinta dengan ilmu, cinta dengan mahabbah, cinta dengan mencintai keluarga Nabi sallallahu